Pelabuhan di negeri ini merupakan pelabuhan yang termasyhur sebagai pusat dagangan rempah suatu ketika dahulu. Selain berdagang, pedagang juga membawa budaya dan adat mereka ke negeri ini. Ada di antara mereka juga yang berkahwin dengan rakyat tempatan. Maka wujudlah perkahwinan campur yang mengekalkan keturunan mereka hingga ke hari ini. Dari perkahwinan ini jugalah lahirnya Abdullah bin Sheikh Abdul Kadir, seorang mubalig Islam. Siapa dia dan mengapa namanya diabadikan di Kota Negeri Melaka ini? Jangan ke mana-mana, Fad akan membawa anda mengenali beliau dan mendalami riwayat kisah hidup seorang munshi ini. Abdullah bin Sheikh Abdul Kadir atau lebih dikenali sebagai Munshi Abdullah merupakan bapa kesusasteraan Melayu. Dari seorang yang tidak pandai membaca dan menulis, beliau mula mengukir namanya di usia 13 tahun sebagai seorang Munshi. Perkataan Munshi di awalan namanya diberikan oleh murid-muridnya yang merupakan askar-askar di Pelabuhan Melaka di awal tahun 1800. Munshi bermaksud guru dan panggilan itu kekal hingga ke akhir hayatnya. Mari kita susuli kisah hidup Munshi Abdullah. Di Tanah Melaka inilah pada tahun 1796 menyaksikan kelahiran seorang cendekiawan, tokoh yang boleh bertutur dalam 5 bahasa yang berbeza pada zamannya ini. Mula menjadi guru seawal umurnya 13 tahun. Munshi yang bermaksud guru adalah gelaran yang diberikan kepada beliau. Munshi Abdullah atau nama sebenarnya Abdullah bin Abdul Kadir berketurunan Arab dan India. Pekerjaan pertama Munshi Abdullah adalah sebagai penulis teks Al-Quran pada usianya 11 tahun. Dari sinilah mata penanya mula menconteng bait-bait penulisan menjadi karya agung yang kekal hingga ke hari ini. Munshi Abdullah ataupun Abdullah Munshi telah lahir, dilahirkan pada 1796 di Kampung Pali atau kini sebagai dikenali dengan sebagai Kampung Munshi Abdullah Melaka. Dan beliau telah pun diberi diiktiraflah sebagai bapa perusahaan Melayu moden. Kampung Pali merupakan sebuah perkampungan yang telah wujud semenjak zaman Kesultanan Melaka dahulu. Ia terletak di tengah-tengah Bandar Melaka berhampiran dengan Jalan Tokong. Kampung ini juga dikenali sebagai Kampung Ketik atau Kampung Munshi Abdullah. Inilah rumah asal Munshi Abdullah. Rumah yang dikekalkan reka bentuknya ini merupakan tapak penemuan beberapa manuskrip asal penulisan Munshi Abdullah di samping beberapa barang peribadi dipercayai kepunyaan Munshi Abdullah. Sewaktu kecilnya, Munshi Abdullah telah pun diarahkan oleh bapa beliau, yang seorang yang agak garang, untuk mempelajari beberapa bahasa lain. Dan Munshi akhirnya telah pun menguasai bahasa Arab, Hindustan, bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Nilai disiplin dan pendidikan yang diutamakan oleh bapanya, Sheikh Abdul Kadir, membentuk pribadi selain menjadi inspirasi kepada Munshi Abdullah untuk belajar dan mendalami pelbagai ilmu dan bahasa pada usianya sehingga menjadi ulama terkenal di negeri Melaka. Munshi dikenali sebagai guru. Perkataan Munshi adalah guru yang diberikan oleh orang Inggeris kepada beliau
sewaktu beliau menjadi guru di Melaka kepada pegawai-pegawai Inggeris termasuklah Raffles. Munshi Abdullah, pembaca setia naskah-naskah bahasa Melayu dan tidak pernah jemu bertanya soalan pada guru-guru beliau sepanjang proses pembelajarannya. Kisah pelayaran Abdullah merupakan cetusan penulisan yang meletakkan namanya sebagai bapa kesusasteraan Melayu moden. Terdapat beberapa siri kisah pelayaran Abdullah, termasuklah kisah pelayaran Abdullah ke Kantan dan kisah pelayaran Abdullah ke Jeddah. Abdullah Munshi merupakan penulis Melayu yang pertama berjaya mengubah dari gaya penulisan tradisional Melayu ke bahasa kolonial. Beliau menggabungkan pelbagai peribahasa dan pepatah Melayu dengan cara yang lebih realistik dan segar. Kita tahu Masya Allah telah pun melahirkan beberapa karya agung seperti Hikayat Abdullah, Kisah Pelayaran Abdullah, Syair Singapura Terbakar, Syair Kampung Gelam dan sebagainya. Kepada orang Melaka, Munshi dianggap sebagai seorang negarawan ulung. Syair Singapura Terbakar secara dasarnya menggambarkan sikap dan perilaku manusia dalam sebuah tragedi kebakaran. Munshi Abdullah dengan penuh penghayatan menggarap peristiwa tersebut dan memuatkannya dalam hasil penulisan beliau yang pertama. Munshi Abdullah menjadi rakyat tempatan pertama yang memiliki karya-karya yang diterbitkan sehingga beliau dinobatkan sebagai bapa kesusasteraan Melayu moden. Tulisannya menjadi inspirasi, peribadinya menjadi idola masyarakat sehingga kini. Inilah dia permulaan jalan Munshi Abdullah Melaka. Jalan Munshi Abdullah merupakan sebatang jalan yang berada di tengah-tengah Bandar Melaka, Bandar Warisan Dunia. Jalan ini yang bermula dari bulatan Bukit Cina hinggalah ke Jambatan Hantuah yang merentasi Sungai Melaka. Jalan yang sepanjang 3 km ini terletak di antara Jalan Laksmana Cheng Ho dan Jalan Hantuah. Jalan Munshi Abdullah Melaka banyak menempatkan kedai-kedai dari pelbagai jenis perniagaan, institusi kewangan dan hotel. Menyusuri Jalan Munshi Abdullah di Bandaraya Melaka ini, masih kelihatan bangunan-bangunan lama seperti hotel, pawagam, lot-lot kedai yang pastinya menyimpan 1001 kenangan bagi rakyat Melaka sendiri. Menariknya, hotel pertama yang berhawa dingin iaitu Hotel Regal dibina pada tahun 1960 terletak di Jalan Munshi Abdullah ini. Jalan Munshi Abdullah atau pada satu ketika dahulu dikenali sebagai New Camp Road melalui hari-hari perubahan sebagaimana membangunnya Bandaraya Melaka pada ketika ini. Kini, Jalan Munshi Abdullah telah diubah menjadi sebuah jalan sahada. Ini dilakukan bagi memudahkan lalu lintas keluar dan masuk daripada Bandar Melaka. Setelah negara kita merdeka pada 31 Ogos 1957, Dewan Bahasa dan Pustaka telah mula ditubuhkan bagi melaksanakan penerbitan buku-buku dalam bahasa Melayu dan sebagainya. Rancangan untuk memajukan bahasa Melayu, menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di tanah air telah digalakkan terutama sekali oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Sebab itu pada tahun 60, Minggu Bahasa Kebangsaan telah diadakan anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka. Saya bawa cadangan supaya Majlis Bandaran Melaka yang masa itu diperintah oleh Sosialis Peran, supaya menjalankan, menukar nama-nama jalan,
daripada bahasa Inggeris kepada bahasa kebangsaan. Jadi cadangan saya itu dapat sokongan daripada yang hadir dan mendesak supaya Majlis Bandaran yang diperintahkan oleh Susi Peran pada ketika itu menukar jalan nama jalan ini. Pihak Majlis apa Bandaran Susi Peran menukar nama jalan New Camp Road dinamakan jalan Munshi Abdullah. Itu jalan New Camp Road jadi pada jambatan apa nama ini apa kubu KTA itu kan arah ke Menseng, arah ke Bukit Cina dinamakan ya dulu nama New Camp Road ditukar nama kepada jalan Munshi Abdullah. Jalan New Camp Road yang kini berganti nama sebagai Jalan Munshi Abdullah menjadi antara laluan penting pengunjung-pengunjung ke Melaka. Jalan Munshi Abdullah terletak di tengah-tengah Kampung Batu Hampar dan Taman Perkota di kawasan Melaka Tengah. Postkod bagi jalan ini adalah 75350. Menyusuri Jalan Munshi Abdullah ini, anda akan dibawa ke lebuh raya Air Keruh yang menghubungkan Kuala Lumpur dan Johor Bahru. Malacca, English name Malacca, but in Chinese is Ma Lokap. Ma Lokap means the horse. So the roads are made for horses. I've been working here for the past 40 years. And during those days, this is one of the most busy road in Malacca. Jalan Munshi Abdullah. The Cathay is here. The Federal's hot cinema is there. Now this road is very quiet. You look at it. By now it's only 7. You look at it. Those days, bright lights everywhere. And the old name of this road is New Camp Road. And the other side is called Wolverson Road. Meskipun kemeriahan Jalan New Camp Road suatu masa dahulu tidak terzahir sepenuhnya pada Jalan Munshi Abdullah pada masa kini, peri fungsinya masih lagi penting sebagai jalan penghubung juga jalan yang menyimpan suatu sejarah bagi negeri Melaka. Lihat saja pada bangunan-bangunan yang masih ada, pasti menggamit nostalgia tersendiri bagi mereka yang benar-benar merasainya. Sejarah kegemilangan Munshi Abdullah, bapa kesusasteraan Melayu moden ini tidak hanya diabadikan di negeri Melaka, kota penuh sejarah. Masih terdapat beberapa lokasi lain lagi yang turut menggunakan nama Munshi Abdullah sebagai nama jalan. Jasa dan bakti beliau menjadi inspirasi kepada masyarakat dan terus diingati melalui jalan-jalan yang dinamakan sempena nama Munshi Abdullah. Itulah dia, Jalan Munshi Abdullah Melaka. Terdapat dua lagi jalan yang memartabatkan nama Munshi Abdullah. Satu di Kota Metropolitan Kuala Lumpur dan satu lagi di luar negara. Di mana ya? Teruskan bersama Fad, kita akan kembali sebentar lagi. Duduk di kerusi, tunduk terengadah. Ketakutan berlarilah tunggang langgang. Seperti laku orang hendak berperang. Waktu itulah seperti orang berperang. Itulah dia antara baik-baik syair tulisan Munshi Abdullah. Syair Singapura terbakar yang ditulis oleh beliau pada tahun 1830 semasa berlakunya kebakaran besar di Singapura. Kini namanya juga diabadikan di Singapura. Mari kita mengembara ke Munshi Abdullah Avenue dan Munshi Abdullah Walk.
Abdullah bin Sheikh Abdul Kadir atau Munshi Abdullah turut mempunyai hubung kait dengan lipatan sejarah Kota Singa. Munshi Abdullah Avenue dan Munshi Abdullah Walk adalah antara lokasi yang mengabadikan nama Munshi Abdullah. Jika di negeri Melaka, Jalan Munshi Abdullah merupakan jalan yang menempatkan banyak bangunan bersejarah, Munshi Abdullah Avenue di Singapura pula merupakan antara lokasi utama perumahan bagi penduduknya. Juga di sekitar Munshi Abdullah Avenue, tertempatnya pelbagai kemudahan asas termasuklah lokasi penempatan penduduk dengan pelbagai kategori kawasan perumahan. Menurut riwayat hidupnya, Munshi Abdullah merupakan seorang pengembara. Dari tanah kelahirannya, beliau mengembara ke segenap penjuru tanah Melayu hinggalah ke Singapura. Singapura pada abad ke-14 merupakan sebahagian daripada Kerajaan Sriwijaya dan dikenali sebagai Temasek, iaitu Kota Laut. Munshi Abdullah Walk pula terletak hanya bersebelahan dengan Munshi Abdullah Avenue dan turut menempatkan kawasan-kawasan perumahan. Kebanyakan penduduk-penduduk di sini merupakan guru dan bekas guru, sinonim dengan ketokohan Munshi Abdullah sebagai tokoh ilmu. Kajian yang saya buat, yang didapati bahawa nama Munshi Abdullah ini juga diabadikan. Okay, yang pertamanya jalan Munshi Abdullah di KL. Dan keduanya sebuah jalan taman sebenarnya, jalan Munshi Abdullah juga dia ada di Pulau Pinang. Di samping kita ada dua sekarang ni, di Singapura kita ada Munshi Abdullah Walk dan Munshi Abdullah Avenue. Okey, itulah yang dapat kajian saya yang mengatakan sedemikian. Tetapi kita perlu ingat bahawa nama Munshi ini juga diabadikan di sekolah. Di Melaka kita ada sekolah menengah kebangsaan Munshi Abdullah di Batu Gendam. Dan juga kita ada sekolah menengah kebangsaan Munshi Abdullah di Kampung Perenggan, Sungai Air Tawar, Selangor. Jadi itulah maknanya Munshi Abdullah ini bukan saja dikagumi oleh orang Melaka tetapi juga oleh orang luar daripada Melaka. Termasuklah juga ada sekolah Munshi Abdullah di Pulau Sumatera, Indonesia. Begitu besar jasanya sehingga nama beliau dimatabatkan sebagai nama jalan di negara jiran kita ini. Sama seperti di Melaka, Jalan Munshi Abdullah di Kuala Lumpur juga merupakan jalan perdagangan. Seperti mana yang kita sedia maklum, Kota Besar Kuala Lumpur memiliki pelbagai jenis nama jalan yang mengabadikan nama pelbagai tokoh termasyhur dan tokoh-tokoh sejarah bagi negara Malaysia. Kerana itulah nama Munshi Abdullah tidak ketinggalan dari diabadikan di salah sebuah jalan di Kota Raya Kuala Lumpur ini. Terletak di antara Jalan Ampang dan Jalan Dangwangi, Jalan Munshi Abdullah menempatkan beberapa pusat perdagangan utama di Bandaraya Kuala Lumpur. Terletak di kawasan Segitiga Emas, Jalan Munshi Abdullah menempatkan beberapa bangunan pencakar langit. Pembangunan pesat di Bandaraya Kuala Lumpur meliputi segenap kawasan dan juga jalan-jalan yang ada di sekitarnya. Jalan Munshi Abdullah ini masih lagi berfungsi sebagai jalan yang sentiasa sibuk dengan lalu lintas kenderaan dan pelbagai aktiviti dijalankan di pelbagai lokasi di sepanjang jalan ini. Ia masih lagi merupakan antara jalan perdagangan yang menempatkan pelbagai bangunan termasuk bangunan-bangunan perniagaan, pusat membeli-belah, apartmen servis, restoran, hotel, sekolah, jabatan kerajaan, menara dan sebagainya. Seperti mana jalan-jalan yang mengambil nama tokoh-tokoh bersejarah yang lain,
Jalan Munshi Abdullah ini tidak terkecuali daripada menjadi jalan penting di ibu kota Kuala Lumpur. Siapa sangka pada nama seorang tokoh kesusasteraan Melayu seperti Munshi Abdullah mendatangkan nama jalan yang menempatkan pelbagai mercu tanda kawasan-kawasan penting di ibu kota Kuala Lumpur. Tidak hanya berfungsi sebagai jalan perdagangan, Jalan Munshi Abdullah membawa bersama nostalgia dan sejarah yang tercipta di sebalik nama jalan. Manusia mati meninggalkan nama. Terbukti nama Munshi Abdullah akan diingati sampai bila-bila. Terima kasih Bapa Kesusasteraan Melayu, Munshi Abdullah bin Sheikh Abdul Kadir. Jumpa lagi minggu depan di mana, siapa dan kenapa. Nantikan episod akan datang di Sebalik Nama Jalan. Bye.